بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الفاتحة الله الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين غير المغضوب عليهم ولا الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العليم Jadi dimuliakan Tuan Imam <coughs> Pengurusi dan juga lejutan kuasa surau muslimin dan muslimat yang dihormati Allah Subhanahu wa taala. Baik kita sambung pengajian kita berkenaan dengan zakat. Yang lepas kita baca berkenaan dengan um, dalil wajibnya zakat. Beberapa jenis zakat dan juga dalil-dalil yang menyatakan wajib zakat kepada bagian-bagian harta yang tersebut. Malam ni kita lihat muka surat 345 ini nisab berkenaan dengan zakat. Kita nak melihat nisab. Kada nisab ni maknanya kada sebanyak mana benda yang wajib-wajib zakat tadi. Jadi kata dia tajuknya nisab, syarat dan apa yang wajib padanya. Anda telah mengetahui harta yang diwajibkan zakat dan jenis-jenisnya dalam perbincangan awal bulan tahun lalu. Baik. Nisab ialah had minima yang kewujudannya dianggap sebagai syarat wajibnya zakat pada harta. Kalaulah harta yang dimiliki dan diwajibkan zakat tidak mencapai had ini, maka dia tidak wajib mengeluarkan zakat. Setiap jenis barang yang wajib dikeluarkan zakat mempunyai nisab yang khas baginya. Kita akan jelaskan setiap nisab ini mengikut jenis jadi nisab Haul tempuh masa Nisab adalah kadar Sebanyak mana Harta yang kita ada tu Dan Kalaulah sampai had dia Had minima dia Maka wajib zakat Kalau tak sampai Tak wajib zakat Baik pertama sekali kita tengok nisab Emas dan perak tidak wajib zakat pada emas sehinggalah ia mencapai kadar 20 miskol. Apa nama 20 miskol ni? Ini tidak wajib zakat pada perak sehinggalah ia mencapai kadar 200 dirham. Ini adalah nisab bagi perak. Nanti dia terangkan. Jadi nisab pada emas ialah 20 miskol. Manakala nisab pada perak ialah 200 dirham. Dalilnya ialah hadis yang dirayatkan oleh Abu Daud daripada Ali bin Abu Talib radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdanya Apabila kamu memiliki 200 dirham dan telah berlalu ke atas kamu satu haul kamu ada pegang Perak 200 dirham kemudian masa kamu pegang tu telah melalui satu haul satu tahun maka wajib padanya 5 dirham tidak wajib ke atas kamu mengeluarkan zakat emas sehinggalah kamu memiliki 20 dinar. Apabila kamu memiliki 20 dinar dan telah berlalu satu haul ke atas kamu, maka wajib padanya setengah dinar. Apabila lebih daripada itu, maka perkirakan dengan hal ini. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ada pada perak yang kurang daripada lima uqiyah kewajipan zakat. 1 okiyah bersamaan 40 dirham 5 okiyah bersamaan dengan 200 dirham sebagaimana yang disebut tadi nah itu yang disebut eh uh, kalau emas 20 misqal dan kalau perak 200 uh, dirham apa dia misqal dan dirham ini ha, dia perincikan balik Supaya kita faham Duk main miskol, dirham, miskol, dirham ni Kita tak ngerti Tak banyak mana miskol ni Baik, apa dia miskol? Yang kita ketahui sekarang ialah dua jenis miskol Yang pertama dibangsakan yang ajami Yang bersamaan 4.8 gram jadi 20 miskol bersamaan 96 gram. Nah tu. Manakala miskol iraki pula bersamaan dengan 5 gram. Jadi 20 miskol bersamaan dengan 100. Jadi ada dua sukatan ini. Ha, dua sukatan. Di tanah Arab ini. Dua-dua ini digunakan. Yang sekolah Ajami dan juga Iraki. Jadi yang Ajami itu lebih kecil. Yang Ajami 96, yang Iraki 100. Pilihan yang selamat ialah berpegang kepada jumlah yang lebih sedikit. Iaitu kadar yang pertama. Demi menjaga kepentingan orang miskin. Dengan itu nisab emas ialah 96 gram. Sekiranya nilai 1 gram emas pada hari ini ialah 15 lira syria sebagai contoh maka nisab zakat emas ialah hasil darab di antara nisab dengan harga emas per gram yang bersamaan dengan 1440 lira syria begitulah seterusnya apabila berlaku perbezaan harga emas secara normal maka dilihat jumlah harganya dan tidak diperkirakan harganya pada keadaan yang tidak baik, sukatan-sukatan nah, ni uh, kita ambil sebagai perhatian apa yang perlu kita faham ialah uh, keedah jadi emas 96 emas sebanyak 96 gram dalam ni uh, kalau kita tengok uh, zakat selangor dia ambil pendapat yang lebih sedikit iaitu 85 gram. Maknanya kalau ada 85 gram maka wajib zakat. Dan lebih daripada itu maka wajib zakat. Kenapa kita ambil yang sedikit supaya kita keluar daripada khilaf. Maknanya senang bagi contoh kalau kita kata satu pendapat kata eh, uh, 85, satu pendapat kata 100. Kalau ada 85 gram ni, satu pendapat kata wajib zakat. Satu pendapat kata tidak. Yang ni kata wajib, yang ni kata tidak. Yang ni kata wajib zakat 100. Yang ni kata 85. Untuk beramal kita nak ambil yang mana? Ambil yang paling sedikit. Yaitu yang 85. Kalau kita ada 85 kita keluar zakat. Jadi tak jadi masalah pada yang ni, eh? Maknanya uh, kita tidak berdosa mengikut pendapat yang ni. Faham? Kita tidak berdosa mengikut dua-dua pendapat. Karena kita ambil yang paling sedikit. Yang ni kata 85 dah wajib. Yang ni kata 100. Kita ambil pegangan amalan kita yang 85. Bila sampai kita pegang mas 85 gram ada simpan maka wajib zakat. Kalau kita ambil yang 100 kita kata kita ada 90. Kita tak keluar zakat. Kerana kawan ni kata Pendapat satu ni kata Seratus baru wajib Maka kita ambil pegang pada pendapat dia Bila kita pegang pada pendapat dia Dia kata seratus Kita hanya ada sembilan puluh sekarang Maka kita tak wajib Tapi Ulama ni kata Kita wajib kita menanggung satu perkataan ulama dan kita terlepas satu perkataan ulama. Maknanya mengikut pendapat ulama yang ini kita berdosa lah. Kerana tak keluar zakat 90 gram ada tak keluar zakat Kita berdosa Tapi mengikut pendapat yang ini kita belum Belum berdosa lagi Kalau kita ambil yang paling ingat 85 uh, Kita dah 90, Kita dah ada 90 Kita ambil pendapat 85 kita ada simpanan 90 gram emas, kita dah keluar zakat. Maka kita tidak berdosa dengan pendapat ulama' ini. Dan juga kita pun Tidak berdosa dengan uh, Pegangan ulama' Yang satu lagi Nah Itulah uh, Keadaan pengamalan Apa yang disarankan oleh Tuan Kitab Dan kalau kita tengok uh, Pusat Zakat Selangor 85 orang okay. Baik <coughs> Lebih kurang Kalau duit ditetapkan zakat simpanan uh, kalau duit lebih kurang 2012 13000 kan okay. untuk 2011 10600 lebih lebih kuranglah 10000 setengah 2012 a uh, 13000 2013 ni tak tahu kan. Okay. Ha 2013 ni nah, tak tahu lagi <coughs> mungkin meningkat pada 15 ribu ke sebab uh, kehidupan melihat kepada kehidupan semasa perbelanjaan semasa kadar semasa kerana kalau dulu orang ada duit 10 ribu orang kaya dah nah, sekarang tak kaya nah, jadi ngikut kepada uh, kadar semasa tu lah dan sebenarnya sandar kepada emas itu sendiri. Nilai tu naiknya harga emas itu sendiri. Baik, apakah dia dirham telah disepakati bahawa setiap 10 dirham beratnya bersamaan 7 miskol iaitu bersamaan dengan 33.6 gram mengikut kadar pertama yang kami pegang. Jadi 200 dirham bersamaan 672 gram perak. Zakat Selangor ambil uh, rendah lagi 595. Ya. Ah 595 gram perak. Yang jelas daripada pengkajian sejarah ialah nilai 200 dirham perak pada zaman awal Islam bersamaan dengan nilai 20 miskal emas. Berdasarkan asas inilah dikira nisab keduanya bagi kewajipan zakat. Nah ini cara-cara uh, kepada pengiraan. Berdasarkan yang demikian, seseorang yang memiliki wang kertas boleh diperkirakan nilai wangnya itu sebagai ganti bagi emas. Oleh itu tidak wajib zakat ke atasnya orang yang pegang wang kertas, simpanan wang kertas ini simpanan wang, wang kita simpan tak wajib zakat ke atas seseorang itu sehinggalah wangnya itu mencapai nilai 96 gram emas tadi. 96 gram emas ni berapa kadar dia? Dan ah uh, pergi tanyalah. Kita tanya emas semasa ni tengok uh, normal emas uh, setahun semasa tu berapa? Jangan yang dikira sekali sekala dia jatuh, sekali sekala dia melambung tinggi. Nah itu tidak dikira. Yang sekali sekala di, dikira yang yang anomal, yang macam mana. Jadi kalau melebihi uh, maka kena zakat. Nah, ini dia buat kadar ialah 96, tapi yang uh, zakat selangor 85. Saya tengok <coughs> dalam web uh, zakat selangor lebih kurang. 13 ribu untuk tahun 2012 ha, maknanya ada simpanan melebihi 13 ribu kena keluar lah ha, kena keluar ha, 2.5 daripada 13 berapa? cuba kira 2.5 daripada 13 ribu Sikit ya tak? Tak sampai 300 pun. Lebih kurang lah. Tiga ha, dua lima. tiga ratus dua puluh lima. Kita ada duit simpanan daripada awal tahun sehingga akhir tahun. Kita kata melebihi tiga belas ribu. Ada empat belas ribu lah. Tak. Maka wajib zakat lah. Banyak mana kena keluar tu? 300 lebih. 325 ringgit. Sikit sangat je. Kan? Nah, sikit je. Baik. Macam mana? RM20,000 ha. Itu dalam pendapatan lah Tak? Pada 16 Mac 96 Tak silap <coughs> Kelantan menetapkan Wajib Zakat simpanan Dan zakat pendapatan Dan selangor ikut Wajib juga zakat pendapatan e, Kira setahun Kira lah Pendapatan setahun Tolak perbelanjaan Bulanan pun boleh dan pendapatan ni dia kira setahun. Nah, eh, kira setahun. Sama ada nak tolak bulanan ataupun nak tolak tahunan, nah eh, itu terpulanglah. <coughs> Lebih senang tolak bulanan lah. Sikit. Tak rasa sayang. Kalau akhir tahun buat sayang pula banyak. Tak? Padahal bukan duit kita. Eh, duit kita punya orang lain. Baik. <coughs> Kemudian kata dia, dia juga boleh perkirakan nilai wangnya itu sebagai ganti bagi perak. Oleh itu zakat wajib ke atasnya sebaik sahaja wang yang dimilikinya itu mencapai nilai 672 gram perak. Maknanya nak sandarkan kepada nilai emas ataupun nak sandarkan kepada nilai perak, itu terpulang. Jalan yang paling selamat baginya dalam agama ialah mengambil apa yang lebih mementingkan kepentingan orang fakir. Iaitu dengan dia kirakan wangnya itu dengan nilai yang paling rendah. Iaitu nilai perak. Sehingga dia yakin bahawa dia terlepas daripada kewajipan yang Allah tetapkan. Sekiranya penilaian dengan perak menjadikan jumlah nisabnya kurang daripada nilai emas Maka hendaklah dia menggunakan perkiraan tersebut yang mewajibkan ke atasnya mengeluarkan zakat. Baik, tadi yang yang miskol tadi ada dua dua jenis perkiraan. Kemudian satu kita boleh sandarkan kepada nilai emas dan satu kita boleh sandarkan kepada nilai perak. Dan semasa ambil mana yang paling rendah. Ini untuk melepaskan diri kita supaya diri kita ini tidak terkait dengan mereka yang tidak mengeluarkan zakat. Kita kata kalau mengikut nilai emas, simpanan kita tak sampai lagi. Tapi kalau mengikut nilai perak, simpanan kita dah melebihi. Maka keluarkanlah walaupun tak berdosa. Kita tak keluarkan kerana kita ikut nilaian emas. Sebab kita ada sandaran. Eh tak berdosa, tak ada jadi masalah. Cumanya saranannya ialah bagi keikhlasan, kita menjalankan kewajipan pada Allah Taala. ambillah yang paling rendah kerana itulah yang paling baik uh, kepada kita, iaitu kita bersungguh-sungguh menjalankan perintah Allah dan meraihkan hak fakir miskin dan mereka yang berhak. Syarat wajib pada nisab zakat emas dan perak ialah cukup haul. Apabila sempurna nisab emas dan perak berdasarkan apa yang telah dijelaskan, maka kewajipan zakat dikenakan apabila berlalunya pemilikan selama satu haul qamari, setahun tahun hijrah. Di mana sepanjang tahun itu harta yang dimiliki itu tidak kurang jumlahnya daripada kadar minima tersebut. Jadi setahun tahun hijrah ini. Iaitu tahun hijrahnya bulan Islam hanya uh, 29 ataupun 30. Uh, tak ada 31. Tak, uh, tak ada 31. Makna kata kalau 4-5 hari nak cukup setahun tahun Masihi kita ni. Itu cukup dah tu. Setahun bagi bulan Hijrah kerana uh, bulan uh, hijrah ini tidak sama. Eh, lebih, pendek daripada, uh, lebih pendek daripada bulan Kamari, lebih uh, pendek daripada bulan Masihi. <coughs> Baik. <coughs> Dalilnya ialah Hadis riwayat Abu Daud Laisa fi malin zakatun hatta ya'ula alaihil haulu tidak wajib zakat pada harta sehinggalah berlalu ke atasnya satu haul. Iaitu berlaku pemilikannya selama satu tahun Qamariyah. Juga berdasarkan hadis Ali bin Abu Talib daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang telah kita sebutkan sewaktu membincangkan nisab bagi zakat dan kedai, emas dan perak yang terdahulu. Sekiranya jumlah harta dalam masa setahun Qamariyah itu kurang daripada had minimum nisab yang ditetapkan. Walaupun hanya sehari ataupun satu jam kurangnya. Kemudian harta itu bertambah dan meningkat semula kepada hak nisab. Maka tarikh pemilikan nisab yang sebelum itu dibatalkan. Tarikh yang baru perlu ditetapkan apabila kadar nisab mencapai kadar wajib zakat. Ketika itu bermulanya haul baru ketika cukup jumlah nisab tersebut. Nah, maknanya kena cukup betul lah. Cukup betul. Kita dah ada simpanan. Ini nah, bagi buat contoh yang ringkas lah senang faham. Eh, angka sikit-sikit, angka banyak tu. Tuan balik mengadap kalkulator, kira lah. Ha, nah, kita ada 15,000 ribu simpanan. Kita ada 15,000 ribu simpanan duduk niat dah hari Ahad ni eh kita duk kira-kira hari Ahad ni cukup setahun dah eh ataupun jumaat ni cukup setahun maka nak keluar zakat atas belas ribu. tiba tibanya besok mari sakit perut masuk hospital kan eh. masuk Gleneagles hospital yang kena bayar Tiga ribu Masuk sekejap je Duit tak ada, keluarlah duit simpanan Untuk perbelanjaan Bayar tiga ribu Maka duit simpanan kita pada ketika itu Daripada lima belas Kita ambil Tiga uh, Jadi dua belas Hak nisabnya Tiga belas Jadi kurang RM1,000. Ataupun kurang sedikit lebih sedikit daripada itu. Masanya, satu hari je kurang. Maka tak wajib dah zakat. Esok, dah sihat, pergi bekerja, topak balik, lebihlah simpanan tu pada RM13,000. Maka bermula tarikh itu pula lah. Kira cukup setahun, barulah wajib zakat. Nah, itu yang kita beri peringatan yang lepas. Bukan kira setahun ini, daripada bulan 1 sampai bulan 12. Kan? Eh? Ha, jangan kira daripada bulan 1 sampai bulan 12. Bulan 1 kalau kita simpan melebihi nisab bulan Januari akhir Disember wajib zakat. Tapi kita simpan nisab, kita simpan duit kita, Januari tak cukup nisab. Julai cukup melebihi nisabnya. Maka bermula daripada Julai Nah, ini yang kadang-kadang orang silap tengok. Dia kata duit dia setahun lepas tak cukup. Kerana dia simpan bermula Julai. Maka akhir Disember dia tak keluar zakat. Sebab tak cukup satu haul, satu tahun. Dan masuk tahun depan. Kan? ah ha, masuk tahun depan. Daripada dia simpan bulan tujuh. Bulan satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Bulan tujuh musim orang tak bayar zakat. Dia pun tak bayarlah lah. Bulan 8, bulan 9, bulan 10 Duit tu dia ambil pula guna Bulan sampai bulan 12 Oh duit kita tak cukup Nisab hmm. Duit kita tak cukup nisab Maka tak keluar zakat Sedangkan duit dia simpan dari, Yang cukup nisab Daripada bulan Julai Maka dia kena pusing Sampai Julai setahun Walaupun musim itu Orang tak keluar zakat tapi zakat ini tidak bermusim. Zakat bermusim ialah zakat fitrah dikeluarkan pada raya puasa. Ada pun zakat-zakat lain, ada keedah perkiraan dia sendiri dan ada yang ada haul dia dan ada yang tak ada haul dia. Nah, itu jangan silap sebagaimana yang kita dah sebut uh, dalam jangan yang lepas. Nah, ini terpulang pada kitalah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, zakat ni kalau kita tidak ajar keluar, kita sayang Kalau kita tidak, orang panggil tidak, kuat-kuat betul-betul, yang kita sayang. Tambah-tambah kalau banyak. Kena keluar zakat sampai 3,000. Kan? Eh? Ha, 3,000. <tuh> Apatah lagi kalau yang lagi besar, eh, 30 ribu, 300 ribu orang bisnes dan sebagainya. Nah, itu yang jadi gelap mata. Baik. Kadar yang wajib zakat nakdain. Ah, tengok nota kaki bawah. Eh. Yang tiga tadi. Jadi dia kata kalau tak cukup tengah-tengah tu maka kira semula. Ini pada mazhab Imam Syafi'i. Awal tahun cukup, tengah-tengah korek sakit ke apa ke tak cukup. Maka lepas pada tu cukup balik, kira semula. Tetapi mengikut pendapat mazhab Abu Hanifah. Yang diperkirakan ialah wujudnya nisab pada permulaan haul dan akhirnya. Kekurangan antara keduanya tidak memberikan kesan. Mengambil pandangan ini mungkin lebih bermanfaat untuk orang yang berhak dan lebih selamat untuk orang yang memilikinya. Harta yang cukup nisab dan ia tidak bertentangan dengan mazhab asy-Syafi'i. Nah ini terpulanglah. Tak, ha, terpulang, tepuk dada, tanya selera lah Nah macam mana kita nak keluarkan zakat ini Bergantung kepada iman kita <coughs> Baik nakdain. Apabila mukallaf memiliki nisab salah satu nakdain emas atau perak atau lebih daripada kadar nisab itu dan berlalu ke atasnya haul setahun kamariah dengan syarat yang terdahulu dia wajib mengeluarkan zakat sebanyak 2.5% daripada keseluruhan jumlah harta yang cukup haul yang menjadi miliknya Dalilnya hadis Ali radhiyallahu anhu yang telah disebutkan juga apa yang dinyatakan dalam surat Abu Bakar pada setiap perak itu wajib 1 per 4 daripada 1 per 10 yang 2.5 persen. jadi kita ingat zakat ni 2.5. Cara mudahnya zakat ni 2.5 peratus. Pendapatan ke, niagaan ke, simpanan ke, emas perak ke, uh, Tanah-tanaman ke buah-buahan ke apa-apa saja zakat kita ingat 2.5%. Walaupun ada sebahagiannya tidak sampai, tapi secara perkata kalau kita kira di atas 2.5% yang kita lepaslah semua sekali. <tuh> Baik menggantikan harta zakat dengan harta lain. Ha, ini panjang juga disebut untuk perhatian. Mungkin kita, mungkin kawan-kawan kita, mungkin organisasi mana-mana dan lain. Tiada khilaf, zakat, wa, zakat kita, Tiada khilaf bahawa zakat uang hanya boleh dikeluarkan dengan wang. Ini pada mazhab kita Imam Syafi'i. Tiada khilaf bahawa zakat uang hanya boleh dikeluarkan dengan wang. Pemiliknya tidak boleh mengeluarkan barangan yang sama nilainya dengan kadar yang diwajibkan ke atasnya sebagai ganti. Apabila pemilik membayar zakat kepada orang lain seperti pemerintah ataupun wakilnya atau selainnya. Maka mereka yang diserahkan harta zakat itu tidak berhak menguruskannya dengan cara yang boleh mengeluarkannya daripada bentuk asalnya. Sebelum ia disampaikan kepada orang yang berhak menerimanya. Imam An-Nawawi radhiyallahu anhu berkata, Ashab, yakni ulama-ulama mazhab Imam Syafi'i berkata pemerintah ataupun pengutip zakat tidak boleh menjual harta zakat tanpa keperluan yang mendesak bahkan dia hendaklah menyerahkannya kepada orang yang berhak dalam bentuk asalnya ini kerana orang yang berhak mendapat zakat adalah orang yang waras dan orang lain tiada wilayah tidak boleh mengatur urusan dia eh, urusan mereka oleh itu hak mereka tidak boleh dijual tanpa keizinan mereka rujuk kitab majmuk jilid 6 keperluan yang mendesak yakni daruri yang disebutkan oleh Imam An-Nawi ialah seperti apabila dibimbangi zakat yang dibayar itu akan rosak ataupun punah apabila ia dikekalkan dalam bentuk asalnya sebelum ia sampai kepada orang yang berhak ataupun perbelanjaan diperlukan untuk memindahkannya maka boleh menjual sebahagiannya untuk perkara itu itu dia kata begitu. Dia kata tiada khilaf pada mazhab Imam Syafi'i. Zakat uang dikeluarkan dengan uang. Apa makna? Makna kata kita ni wajib zakat. Kita ni wajib keluar zakat. Zakat simpanan uang kita ke ataupun zakat pendapatan puncanya adalah uang. Maka nak beri zakat hari raya, kita hulu RM50 ataupun RM20 Ah ha, makcik, ini zakat saya. Tak boleh kita beli kain pelikat. Duit zakat tu beli bayang, kain pelikat, balik raya bagi pada orang miskin. Ah ha, sedekah kain pelikat. Duit tu duit zakat, kita buat beli kain pelikat. Beli beras ke, beli apa ke, tak boleh. Maka uang, bayar dengan uang jugalah. Ha, jangan ditukar-tukar. Ha, itu makna Uh, menggantikan harta zakat dengan harta lain Tidak boleh Kecuali uh, Kecuali dalam bak lain lah ni Sekiranya benda tu mudah rosak kan? uh, Sehingga kan Imam Nawawi sebut Kita ada Lembu Kita uh, Ada lembu dan Kita ada 40 ekor lembu Kita kena keluar, keluar zakat lembu Keluar zakat lembu seekor kalau zakat lembu seko pada siapa? Nah, kita bagilah pada pakai miskin. Panggil 10 orang miskin. Kan? Eh? Ah, ha, ni zakat saya ni seko lembu. Ya. Eh? Ah, ambil lah. Ni zakat saya. Ni 10 orang ni layak terima zakat. Ah, zakat saya ni ambil lah. Baik. <coughs> tak boleh. Kira seko lembu tiga ribu. Bagi duit lah. Senang. Masyarakat kata tak boleh. Zakat lembu bagi lembu lah. Kecuali Sebelum musim sekarang ni Kan ha, Musim sekarang ni Kita dah asing ni Sebab dia ada syarat dia Ada Sekian-sekian banyak Kena lembu dua tahun Sekian-sekian banyak Kena lembu betina Sekian-sekian banyak Kena lembu jantan Kita dah asing Jadi ni Ni adalah lembu untuk zakat Dah niat dah Tak boleh usik dah Apabila kita niat ini untuk zakat Tak boleh usik dah Tiba-tiba Orang terganu Bila lembu banyak Kan Banjir. Banjir lembu ni nak simpan kat mana? Tak ada tempat nak simpan. Kan? nanti kalau dibiarkan begitu, mati lembu tu. Tenggelam banjir. Maka oleh kerana daruri ataupun kemaslahatan, kemudaratan sebegitu, maka bolehlah ditukar dengan bayar duit bagi mereka. Kerana lebih senang. Dan atas alasan tadilah, atas alasan mustahak ataupun atas alasan kerana ia termasuk dalam perkara-perkara yang daruri. <tuh> Baik. Nanti dia akan sebut uh, berkenaan dengan masalah itu. Oleh itu kami ingin menarik perhatian. Ini kata Tuan Kitab kita. Kami ingin menarik perhatian kepada pengurus orang yang kaya-kaya lah. Yang NGO, yang berniaga, yang, yang terlibat lah yang ikhlas yang terdiri daripada pertubuhan kebajikan bahawa mereka tidak berhak menguruskan mengaturkan menjalankan mengagihkan harta zakat yang diserahkan kepada mereka dengan membeli barang makanan dan sebagainya untuk diberikan kepada orang yang berhak dengan alasan kasihan dan memelihara kepentingan mereka ini pada uh, pandangan kitab yang kita belajar ni ya, dalam mazhab Imam Syafi'i. Ini untuk memastikan agar hal tersebut tidak diuruskan pada perkara yang tidak membawa kepada kepentingan orang yang berhak, anak-anak dan keluarga mereka. Maknanya dia kata, macam tadi juga, kita sebuah pertubuhan, apabila orang bagi zakat untuk fakir miskin kita bagi duit lah. Jangan pandai-pandai kita bagi. Ah, ni musim nak sekolah ni. Beli baju sekolah bagi. Ah, ni musim banjir ni. Beli ubi kayu bagi. Kan. Kan. Ah, bagi duit. Dia belanja. Dia nak buat apa. Dia lebih tahu keperluan semasa dia. Daripada kita. Keluarga ni keperluan dia lain. Keluarga ni keperluan dia lain. Keluarga ni keperluan dia lain. Maka kita bagi. Maka dia menguruskan sendiri kerana orang yang menerima zakat adalah orang yang cerdik, bukan orang safih orang safih tidak sah menerima zakat orang bodoh, zakat diberi pada orang yang cerdik apabila dia cerdik, kita bagi duit dan dia uruskan sendiri apa yang dia dapat baik kami menasihatkan mereka yang ikhlas ini, kalaulah mereka mementingkan ganjaran dan pahala agar tidak melantik diri mereka menjadi penetap hukum syarak dan tidak menggambarkan suatu kepentingan dalam syariat Allah berdasarkan pandangan mereka sahaja. Juga tidak menjadikan dirinya, diri mereka sebagai wali penguasa ke atas orang yang Allah tidak lantik mereka sebagai wali. Mereka hendaklah berpegang dan beriktizam dengan apa yang dinakalkan oleh Imam An Nawawi radhiyallahu anhu. Imam An Nawawi rahimahullah daripada ulama'-ulama' yang mulia orang yang berhak mendapat zakat adalah orang yang waras tidak ada penguasaan wilayah ke atas mereka dan tidak boleh menguruskan apa yang diwakilkan kepada mereka untuk dilaksanakan tanpa keizinan mereka keizinan hanya diperkirakan selepas hak mereka diserahkan berada pada diri dan dalam kekuasaan tangan mereka. Nah, sebagai contoh dalam bak ni saya pun ambil share sikit lah uh, sekolah saya biasalah mana-mana sekolah pun kebanyakan kadang-kadang bank -kadang, rakyat bagi zakat dia pada sekolah untuk dibahagikan pada fakir miskin jadi amalan kadang-kadang setengah sekolah termasuk sekolah saya duit zakat yang budak-budak dapat tu katalah budak dapat 200 orang maka dia tolak apa yang dia tak bayar lagi Yuran dia tak bayar lagi. RM85. Buku teks RM45. Yang tambahan. Dia tak bayar lagi. Dia tolak-tolak. Bolehnya RM30 je. Pada uh, keluarga pakai miskin. Nah, jadi saya kata. Dekat tadbir saya. Saya kata cara ni tak betul. Man. Cara ni tak betul. Kerana kita tidak ada hak. Nak belanjakan duit zakat yang budak Murid kita dapat 200 tu. Sekolah tak ada hak. Nak belanja buat bayar yuran, nak belanja itu ini dan sebagainya. Bukan hak sekolah. Kalau sekolah nak buat, sekolah kena panggil. bapa dia, panggil ibu dia, bincang. Ini makcik duit zakat 200. Kan? Nah, tapi ini makcik tak bayar lagi. Kan? Nah, ha, anak makcik tak bayar lagi. Yang ni, yang ni, yang ni, yang ni. Maka terpulang pada dia lah. Mungkin ada perkara yang lain yang lebih penting daripada itu. Dan itu pandai-pandai sekolah lah. Jadi, cara apabila uh, dapat duit zakat daripada mana-mana institusi dan ditolak yuran, buku teks dan sebagainya itu adalah eh, uh, lari sedikit daripada apa yang ditetapkan oleh ulama' lah. Uh, baik. <tuh> Sebagaimana dia sebut, tidak ada penguasaan wilayah ke atas mereka dan tidak boleh menguruskan apa yang diwakilkan kepada mereka untuk dilaksanakan tanpa keizinan mereka. Keizinan hanya diperkirakan selepas hak mereka diserahkan. Serah dulu, kemudian bagitahulah. Kalau boleh nak minta puan bayar yuran, puan bayar buku teks sekolah, kerana belum bayar. Imam An-Nawawi berkata, ashab ulama mazhab kami berkata, kalaulah ha nah ni diwajibkan seekor unta. Kalaulah zakat dia seekor unta atau lembu ataupun kambing dan seumpamanya. Pemiliknya tidak boleh menjual dan membahagikan nilainya kepada asnaf yang berhak tanpa khilaf pendapat dalam masalah ini. Ah tak boleh. Tidak boleh nak hargakan lembu tiga ribu, alah bagi duit lah senang. Tak boleh. Bahkan dia hendaklah mengumpulkan mereka yang berhak dan menyerahkannya kepada mereka. Inilah yang diputuskan oleh Imam Al-Syafi'i pada sisi jamhur ulama' rujuk uh, majmuk. Kita tidak sepatutnya lupa bahawa zakat itu adalah ibadat. Perkara ibadat tidak ada campur tangan, pandangan dan ijtihad kecuali dalam ruang lingkup yang amat sempit. Oleh itu, fukaha hanya berpegang kepada apa yang dinyatakan oleh Nas dan mereka tidak menjangkau pandangan kepada perkara yang mungkin disangka sebagai maslahat yang bertentang, bertentangan dengan Nas. Imam An Nawawi berkata, Imam Al Haramain berkata, yang mutamat berdasarkan dalil bagi ashab kami ialah zakat adalah untuk menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua perkara yang seperti ini jalannya hanyalah dengan mengikut apa yang diperintahkan oleh Allah taala. Kalaulah seseorang berkata kepada wakilnya, "Belilah sehelai baju." Tuan amanahkan pada saya. Ustaz, tolong pergi kedai, belilah belikan saya baju. Dan wakil itu mengetahui Tuhan beri amanah pada saya, beli selai baju. Wakil itu mengetahui, saya tahu. Bahawa tujuannya adalah untuk berniaga. Kalaulah dia mendapati satu barangan lain yang lebih bermanfaat untuk orang yang menyuruhnya itu. Dia tidak boleh menyalahi arahannya. Walaupun dia berpandangan, itu adalah lebih bermanfaat. Nah, itu perumpamaan yang dia beri. Contoh kepada kita, senang. Kalau orang suruh kita beli apa-apa, beli itu sajalah. Walaupun kita rasa, yang lain lebih elok. Itu amanahnya seseorang. Kalau nak beli hak lain juga, cerita kat dia dulu. Ha, cerita kat dia dulu, tak apa. Maka apa yang Allah wajibkan dengan perintahnya adalah lebih utama untuk diikuti. Nah, ha, lihat jemaah jemuk. Maksudnya kita tidak boleh menyalahinya dengan alasan faedah dan manfaat. Nah, ha, baik. Itu secara kaedah ha, dalam bak zakat ini disebut kepada kita, kita faham uh, nisab dia 85 mengikut Salangor dan dalam kitab kita sebut 96 gram emas uh, kemudian 672 gram perak kalau dalam fatwa Salangor yang diamalkan 85 gram emas 595 gram perak uh, lebih kurang duitnya 13 ribu untuk tahun 2012 eh, Semalam berakhir Baik, kita tengok satu lagi Kita dah masuk insyak hmm, Satu lagi <coughs> Nisab binatan, ternakan dan kadar Yang wajib dikeluarkan Kita tengok satu contoh Anda telah mengetahui sebelum ini bahawa Binatan, ternakan ialah unta, lembu, kerbau Dan kambing Ayam tak termasuk eh? ha, Ayam Bela ayam banyak 30 ribu zakatnya ha, banyak mana 30 ekor ayam ha, tak ada ha, ayam tak termasuk ayam termasuk dalam perniagaan apabila tidak termasuk dalam ternakan termasuk juga dalam perniagaan lah barang-barang lain masuk dalam perniagaan baik <tuh> unta ha, contoh unta malam ni Nisabnya bermula apabila seseorang itu memiliki lima ekor unta. Dan tidak wajib zakat pada bilangan yang kurang daripada jumlah itu. Kemudian zakat itu bertambah dengan bertambahnya bilangan unta berdasarkan ketetapan yang telah ditentukan seperti berikut. Kita ada belah unta. Saja-saja buat main. Anak-anak kita suka main unta ni. Ada Anak tujuh orang beli tujuh ekor unta. Untuk anak-anak buat main. Baik. Jadi, apabila melebihi kadar lima ekor, maka wajiblah zakat. Kalaulah unta kita tu ada 5 hingga 9 ekor. Zakat yang wajib ialah seekor kambing. Syah. Syatun dia panggil. Seekor kambing. Kita kena beli seekor kambing. Keluar zakat. Kan? Eh. Orang tak keluar unta ustaz? Ha, tak keluar unta. Kan? Eh. Ha, keluar kambing. Sikit je. Kalaulah kita beli 10 hingga 14 ekor unta. 2 ekor kambing. Kalau kita bela 15 hingga 19 ekor unta, 3 ekor kambing. Kalau kita bela 20 hingga 24 ekor unta, 4 ekor kambing. Kalaulah kita bela 25 ekor unta atau lebih, barulah kita kena keluar zakat bintu makhadin. Bintu makhad yakni unta yang masuk usia 2 tahun. 25 ekor unta ada. Kan? Kita ada belah unta 25 ekor dah ada. Ni cepat biak. Tak? Unta ni kita bagi minum untuk Kak Ali. Tak? Ah ha, cepat biak dia. Ha, jadi apabila sampai 30 ekor katakan 25 hingga 35. Nah maka uh, kita kena keluarkan zakat iaitu unta yang masuk usia 2 tahun. Ha, kemudian, dia bertambah. Sembilan. Tiga puluh enam hingga empat puluh lima, untuk yang masuk usia tiga tahun. Untuk besar sikit, seko juga. Tadi kalau dua puluh lima hingga tiga puluh lima ekor, untuk umur dua tahun. Tapi kalau empat puluh enam hingga, tiga puluh enam hingga empat puluh lima, labun. Untuk usia tiga tahun, ha, besar sikit. Kalau empat puluh enam hingga enam puluh, hekoh. Untuk, yang masuk usianya empat tahun. Kalau enam puluh satu hingga tujuh puluh lima jazaah untuk yang masuk usianya lima tahun. Kalau tujuh puluh enam hingga sembilan puluh dua ekor bintu labun. Ha, kembali baliklah ada. Ha, baik. Kemudian sembilan puluh satu hingga 120, dua puluh dua ekor hikoh. Baik syah ialah seekor kambing jenis jazaah. Bot ni, iaitu kambing biasa yang telah berusia setahun ataupun saniah maaz, iaitu kambing biri-biri yang berusia dua tahun telah tumbuh giginya. <tuh> uh, kalau kambing tempat kita ni, yang berusia dua tahun, yang disebut syah tu tadi, kambing tempat kita ni, yang berusia uh, dua tahun yang telah tumbuh giginya. Saya pun tak ada belajar ni tumbuh gigi. Tak. Ha, duduk di kampung dulu, pernah juga tengok. Orang tua tengok gigi lembu, gigi kambing. Dia panggil bersalin gigi. Bersalin gigi ke tidak? Ha, orang tua dia tahu. Bersalin gigi ni sampai umur. Ha, elok. Tak. Tuan-tuan ha, ni -tuan yang balik kampung, cari orang tua ada lagi. Dia tahu bagaimana lembu bersalin gigi menandakan dia sampai umur. Bagaimana lembu yang nampak besar tapi tak sampai umur lagi. Kan? Ha, tak sampai umur. Saya pergi ke Moja Raya Haji hari itu, lembu yang dia korban kecil je. Yang kecil-kecil je sangat. Ha, jadi kita pun was-was. Sebaik lembu yang kami buat, kecil. Uh, Maknanya nampak lembu lah. Tidak nampak anak lembu. Eh. Setengah kumpulan tu macam anak lembu. Kecil sangat. Saya pergi buka juga bibir mulut dia. Nak tengok gigi. Tak. Gigi tu adalah. Tapi tak tahu bersalin macam mana. Dengan kekurangan ilmu. Ha, jadi balik kena belajar. Bagaimana gigi ni. eh, lembu ni. Bersalin gigi ataupun kambing bersalin gigi. Balik cuti sekolah baru ni. Tak ada dah orang kapung belah lembu. Semua nak makan daging beli. Tak? Ha, payah pula. <coughs> Jadi boleh belajar. Tu Imam tahu tak? Saling gigi. Tak? Saling gigi. <coughs> Kalau ada yang tahu, ha, boleh buat kursus. Mengenali gigi lembu. Eh? Ha, kursus nak kenal lembu bersaling gigi macam mana. Ha, beli lembu dua ekor. Satu yang kecil, satu yang besar. Yang dah sampai umur, satu tak sampai umur. Yang tak sampai umur tu lebih kurang gigi dia sama. Sama je. Yang sampai umur ni dia ada gigi besar. Ha, dia ada gigi besar. Ada. Kalau yang gigi sama kita panggil gigi susu tu. Macam budak-budak tu tak bersalin lagi lah. Tak. Yang bersalin, dia ada besar depan tu. Ha, dua batang, tiga batang. Ha, besar. Ha, lebih praktikalnya, Ha, besok diserahkan dalam bulah tak tengok lembu sendiri <coughs> kalau jumlah unta lebih daripada 120 ekor maka wajib bagi setiap tambahan 40 ekor unta dikeluarkan seekor bintulabun dan setiap tambahan 50 ekor unta dikeluarkan seekor hekoh ini bermakna kalau unta itu sebanyak 170 ekor maka wajib dikeluarkan selepas berlalunya haul tiga ekor bintulabun dan seekor hekoh ini kerana 170 ekor unta adalah tiga kali jumlah 40 dan sekali jumlah 50. Ah maka itu cara pengiraan dia. Nah, itu contoh yang disebut kepada kita. Apa pun kita melihat bahawa apa yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala minta ni bukan banyak, sikit je. Cuma dalam keadaan sedikit ini belum tentu hamba Allah boleh taat pada Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi kalau minta banyak kan. Eh? Ha, minta sikit pun eh? belum tentu lagi dapat dilaksanakan. Wallahu alam untuk akan datang kita tengok lembu pula. Ha, kita tengok lembu bagaimana pengiraan lembu kambing dan sebagainya. Wallahu alam sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wasallam alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa اللهم علمنا ما ينفعنا وأنفعنا بما علمتنا وزدنا علما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وآخر دعاءكم الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته